Pegawai-pegawai kerajaan ni Dia takut kat Sultan Kat istana Bagus lagi Biar istana yang Arahkan ah, dia. Ah, <laughs> ah, Kalau istana Tapi kalau istana arah Betul-betul lah Kalau istana tak arah Macam mana Assalamualaikum dan selamat pagi Welcome to Zaid Ibrahim Podcast Dan hari ini Sebelum saya introduce our special guest ni uh, Please uh, subscribe and like Supaya banyak lagi orang yang dapat subscribe to this show Hari ni saya ada uh, kawan lama Saudara Rahim Zain Rahim Zain ni uh, Former civil servant uh, Lama berkhidmat untuk kerajaan, dalam kerajaan For many many years uh, Dia dalam uh, uh, apa Lulusan dia Kelulusan dia Starting from the University of Malaya Mula-mulanya uh, Lepas tu Dia buat Ijazah lanjutan Di overseas Di Holland England dan sebagainya Jadi orang yang Cukup Banyak pengetahuan Dalam Err uh, Isu-isu uh, mengenai dasar dan implementasi di dasar kerajaan. Uh, welcome, Tuan Azin. Welcome to the show. Huh? Jadi uh, uh, salah satu perkara yang kita selalu berkatakan, uh, as you know, kita punya podcast ni, ni tak ada politik, no? uh, tak ada kita tak ada parti-parti politik apa. Kita cakap apa yang kita rasa penting untuk orang Melayu. Ha? Podcast ini bukan anti apa-apa, tapi podcast ini cuba memperkukuhkan, memperkuatkan, memberi pandangan yang kita rasa membina untuk orang Melayu. Sama ada orang setuju tak setuju ke, orang suka tak suka itu alam-alam. Ya. Tapi kita selalu memperkatakan perkara-perkara yang saya rasa penting kerana kita sayang kepada orang Melayu. Jadi dalam hari ini saya nak Tanya Saudara Rahim lah ya. Dia kita ni dalam negara kita ni orang Melayu lah yang buat dasar. Itu secara umum lah. Ha? Dan orang Melayu lah yang melaksanakan dasar. Dan bila saya kata orang tu maknanya kategori maksud saya orang politik yang membuat dasar yang dibantu oleh pegawai kerajaan. Orang-orang yang terpilih dalam kerajaan untuk melaksanakannya. Jadi kalau dua-dua ni tak kuat, maka apa pun hasrat kita, apa pun uh, rancangan kita, apa pun itu tidak akan berjaya. Ya? Ha? Jadi saya nak tanya uh, Rahim, betul ke kalau tanggapan saya ni bahawa orang Melayu lemah sebab dasar kita yang dibuat oleh orang Melayu lemah dan pelaksanaan pun lemah dalam 30-40 tahun Rahim dalam kerajaan Ya. Sebelum saya beri pandangan saya, saya nak tanya Datuk lagi, sekali lagi. Apakah sebenarnya yang Datuk rasa masalah orang Melayu? Apakah masalah orang Melayu yang kita mahu dasar tu memihak kepada Melayu, program memihak kepada Melayu? Apakah masalah yang orang Melayu hadapi? Hmm. Boleh kalau kalau Datuk boleh. Dia masalah pada saya, saya lihat dari segi statistik lah. Ha? Ya. Kalau kita tengok negara kita ini ya, Kalau Pendapatan household income Pendapatan perumahan Kalau kita banding orang Melayu Dengan yang bukan Melayu Jauh biasanya hmm. Jadi kalau kita punya income Pendapatan rendah Itu artinya kita lemah lah. Ya. Kedua Kita tengok orang Melayu dalam korporat Ha? Ya? Dalam korporat syarikat-syarikat besar secara ha? sangat sederhana berusaha saham berapa kerat orang Melayu hmm. maknanya tak kuat lah <laughs> kalau bandingkan yang bukan Melayu dan hmm. kalau kita lihat pula dari segi uh, uh, perumahan kah construction business kah marketing business kah hmm. international business kah hmm. berapa kerat orang Melayu kalau kita bandingkan dengan bukan Melayu jadi sebab itu saya berpendapat, berpendapat kita lemah. Yeah. Itu bukan berarti saya nak merejek orang Melayu. Yeah. Saya hanya mengatakan mem, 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 memperkatakan sesuatu yang hakiki. Yeah. Nah, jadi sebab itu saya nak tanya. Whose fault is this? Siapa salah ni? Ya. Yeah. Kalau kita lihat orang Melayu hari ini. Yang berseminar, yang berkongres, yang berkonvensyen. Isu yang Datuk sebut tu tak ada dalam matlamat mereka. Oh. ya. Jadi saya, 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 saya heran masalah hmm. yang Datuk huraikan tadi. Saya rasa saya bersetuju 100%. Tapi mereka yang berseminar, berkongres, berkonvensyen, dia cakap pasal kepentingan, keistimewaan, <laughs> perkara 153, <laughs> Ini perkara-perkara kurun 20. ya. <laughs> Yang Datuk sebut tadi kita hadapi kurung 21. Ya. Yeah. Ini satu perkara yang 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 menyebabkan kita sekarang ada dalam ni. Tapi kalau perjuangan itu betul orang yang bawa dasar tahu apa yang orang Melayu mahu bukan pergantungan tetapi keupayaan. Ya. Yeah. Ya. Yeah? yang kita nak minta yang berseminar berkongres ni nak bergantung kepada apa yang ada dalam konstitusi dan hmm. apa semua hmm. nak bergantung. Hmm. Ya, ini satu masalah. Dan saya kata kalau kita nak perbetulkan keadaan baik hadapkan kepada masalah yang Datuk huraikan tadi. Ya, hmm. kita tengok macam mana pelaksanaannya, macam mana perancangannya, macam mana kesannya, hmm. apa bidangnya. Ya. Yeah. Ya. Itu. Jadi <coughs> balik kepada balik kepada ketua-ketua apa orang-orang politik lah yang yang berseminar yang bercakap yang isu-isu yang Rahim cakap tadi itu takkan mereka tak tahu ataupun mereka sengaja mengutarakan benda yang sama supaya dapat undi dapat sokongan mereka berpolitik maksud saya. Ya, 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 ya. Mereka tidak betul-betul nak cari isu-isu ekonomi, isu-isu masalah rakyat. Ya. Saya pun hairan apabila saya menyertai seminar kongres itu untuk bersama hmm. mereka, saya kadang-kadang terkejut. Misalnya hmm. yang akhir-akhir baru ni dalam convention dinyanyi lagu anak kecil main api. <laughs> Lagu lama, yeah. lagu fras, lagu Melayu kata kita negara kita hilang diambil orang. Hmm. Eh, apa kena mengena dengan masalah yang Datuk cakap yeah. tadi? Ya. Yeah. Dan juga dikaitkan perjuangan tu dengan wasiat raja-raja. Hmm. Yang langsung saya telah proof sebagai testosteron. No sebagai eh? sebagai, <laughs> sebagai apa ni? Palsu. Yes. Tapi mereka masih, masih khayal ya itu itu yang membabkan saya kata macam mana kita nak ya bawa pemikiran kepada masalah yang Datuk huraikan tadi Datuk satu-satu itu saya rasa relevantlah hmm. dengan apa ni kata um, kurung guru 21 ya yeah, yeah. kita kena bina keupayaan hmm. ya yes. ilmu, ilmu teknologi hmm. ya macam ilmu Ilmu digital hmm. Ya Tentang Segala-galanya yang berkaitan dengan itu Kalau kita lambat Kalau kita apa Kita tidak Ketinggalan ada masa, lagi ya. <laughs> Betul Dan orang Melayu saya rasa Mahu Dihormati Ya hmm. Sebagai mana dulu-dulu Anak watan dihormati hmm. Tapi kalau kita tidak ada Apa ni um, Kekuatan yang dibina dari kadar keupayaan, kemahiran, kebolehan, pertolongan yang kita nak minta daripada konstitusi itu tak dapat menolong kita. Ya. Yeah. Ha? Tak dapat. Tak dapat. Kita kena ada kebolehan, kemahiran, keupayaan. Hmm. Adakah kita berjuang? Tak ada. Berjuang ni maknanya hadapkan keperluan kita kepada orang yang membuat yeah. orang yang ada kuasa lah. Ada kuasa lah. Ha? No. Kalau orang ada kuasa tak tahu apa yang kita mahu Dan dia tahu kita nak bergantung saja Satu lima tiga Dia tak sirau kepada kita ha? no. Tapi kalau kita desakkan kita mahu apa Pendidikan ini begini Saya terbaca Dua tiga Awal tahun ini Kerajaan Indonesia Buat agreement Dengan satu universiti Sains teknikal Di Jepun untuk mengambil 2200 orang apa tu maknanya pelajar tetap dapat oh. kita tak ada macam tu hmm. kita anggap pendidikan ini sebagai perkara biasa hmm. ha walaupun ada keistimewaan tak ada apa pun keistimewaan dalam proses pembelajaran ini yang ha? <coughs> jadi saya nak balik sejak dah tu, ha? sejak daripada Uh, pandangan saya lah daripada jauh. Ha, saya lihat pegawai kerajaan, ha, satu aspek yang saya cakap ni, zaman dulu saya ingat kualiti pegawai kerajaan ni saya rasa pada saya lebih meyakinkan. Maknanya orang yang pegang pegawai jaw jawatan tinggi dalam kerajaan ni orang yang the best student kah, the best scholar kah, the best yang dipilih. Saya tak nampak proses itu digunakan masa sekarang. Sekarang ini kita seolah-olah asalkan Melayu, kita penuhkan. Asalkan jawatan itu Melayu, kita bagi banyak-banyak. Seolah-olah seramai Melayu, maka terjaminlah masa depan kita. Saya rasa itu silap. Ya. What do you say? Saya rasa sebagai seorang apa bekas lah dalam perkhidmatan awam. Pandangan Datuk tu agak betul lah. Kita nampak delivery itu. Hmm. Kalau kita tengok di luar bandar apa telah berubah? Hmm. Ha? DO ada, <laughs> ADO pembangunan ada. Hmm. Ha? ADO ramai pula tu. Dia ada ADO pembangunan khusus tu pembangunan. <laughs> <You know? laughs> Jadi apa yang dibuat? Ya. Yeah. Yeah. Kita ada jabatan pertanian misalnya. Hmm. Yang ketua dia tu boleh hmm. jadi ketua staf dia tu orang perkhidmatan awam. Apa yang dia buat, Ya. Apa yang telah memperkayakan apa kehidupan luar bandar hmm. selama berapa tahun tu? Ha? Ah, kita merdeka 68 tahun. Hmm. Katalah 50 tahun dulu orang mulai Mengambil uh, langkah membantu Melayu luar bandar dan apa segalanya. Tak ada. ada. Baru-baru ni saya pergi ke uh, Tanjung Karang. Hmm. Sekinchan. Mula-mula ha? di Tanjung Karang. Ada bekas guru yang menanam uh, cucumber. Apabila saya nampak dia orang sedang harvesting. Saya pergi, saya berhenti, saya tengok, saya dengar. Saya tanya berapa dia jual Harga sekilo 30 sen 30 sen sekilo hmm. Di manakah LPP ke hmm. Jabat uh, pertanian, pertanian ke ya. uh, uh, nak, nak tolong uh, Tengok yeah. Tak ada Dan saya pergi ke Sekinchan Sudah banyak tanah-tanah ladang Melayu yang diberi sewa kepada Cina hmm. kerana orang dulu dah berumur tak berdaya tak daya. Nak, nak mengerjakan uh, sawah padi itu anak-anak pun dah dapat kerja lain tanah itu sudah sedikit demi sedikit jatuh ke tangan orang lain hmm. jadi apa nih? Dia jadi, kuasa kampung yeah. buat apa LPP tempatan buat apa Jadi ini perkara-perkara Yang ada kaitan dengan Apa yang datuk kata tadi, ekonomi tadi yeah. ha? Kalau itu tak berjalan yeah. ha? Saya lihat begitu macam uh, Rahim pun daripada Kelantan You know lah, kita Kelantan yeah. eh. Kita tengok, samalah Sejak saya kecil dulu Sampai sekarang pun saya tak ada nampak ya, Dari segi satu dua projek kerajaan persekutuan tu adalah highway itu tapi dia pergi ekonomi ekonomi kampung ekonomi pedalaman tu tak ada kecuali ada ladang-ladang besar tapi itu orang Cina pun je, Melayu tak ada ya tak ada perubahan you sebut tentang Kelantan lah oh. katalah durian musangking hmm. kalau jabatan pertanian tu Pergi tanam, pergi tulung lima pokok sebuah rumah, lima pokok sebuah rumah, lima pokok sebuah rumah. Pokok sebuah rumah. Hmm. Ha? Itu program kan? Ya. Yeah. Tapi tak buat. Kenapa tak buat? Ha? Inilah masalah-masalah petugas-petugas saya rasa yang ditugas untuk menolong Melayu tidak. Tak ada kesedaran? Tak ada kesedaran. Tak ada keisafan? Tak ada kesedaran. Tak ada rancangan? Tak ada rancangan sedih bukan sedih macam mana kita nak tukar eh macam mana ya. kita nak ubah ni eh? kita nak tukar tukar kita masuk ke berfikir mengikut keperluan kurun 21 hmm hmm ya go for keupayaan kebolehan kemahiran hmm dan pandangan yang luas hmm misalnya pertanian perlukah kita kekal dengan pertanian yang cara lama tak bolehlah dia ada industrialized agriculture ya yes. ha agriculture ber, berskala besar luas banyak hasil boleh diproses dijadikan industri yes ya sampai sedia untuk makan Apakah tanaman itu? Kita kena cari. Hmm. Bukan payah nak cari. Tanaman herbal, tanaman makanan, tanaman hmm. apa. Begitu juga dengan penternakan ikan. Takkan aquaculture kita sepat apa tu apa tu apa nama ikan biasa tu tilapia. Tilapia. Kita kena move kepada uh, bidang hmm. Memelihara ikan yang bernilai tinggi Ikan jenis laut Kerapu hmm. Itu ini ikan merah Dan boleh teknologi itu ada Tapi kenapakah kita tak masuk ke bidang itu huh? Kenapa huh? Mungkin Mungkin kita macam dulu Dr. Mahathir kata orang Melayu ni dia slow sikit. Ni masa, Melayu <mali> dah lama punya masa lah. Dia kata orang Melayu ni dia banyak distraction, dia banyak benda-benda yang dia, dia, dia utamakan. Adakah itu budaya masalah itu masih lagi kekal dengan budaya kita hari ini? Saya rasa yang malas yang kecil-kecil berat tulang tu ada. Tapi kalau matlamatnya betul, Janji pendapatan tu tinggi, clear. Buat ini, dapat itu. Oh, dia akan... Maknanya kita mengharapkan kerajaan lah yang memberi yeah. direktif. Ya, yeah, yang... <coughs> kalau there is pot of gold at the end there, mesti dia buat. Mesti dia buat. Ya. Yeah. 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 Tapi kalau sama-sama tak ada, mm. kerana mereka tidak akan mengambil mm. risiko. Yeah. Tapi kalau risiko tidak ada, itulah, Siang malam dia berusaha. Itulah, saya saya nak balik <coughs> ke contoh tu, hmm. eh, Kelantan dulu, masa tembakau tu, eh, ada nilai. ya. Hmm. Nah, banyak orang dibaca, ditumpat, orang tanam ke tembakau. <coughs> Because, dia tahu bila dia jual dia, harga dia tahu berapa. Lumayan. <coughs> Tapi kajian kata, no more tobacco tak boleh hisap rokok. Hmm. Maka kerajaan kata kita tanam kenaf. Tapi kenaf there is no market. Orang orang yang tanam kenaf tu tak tahu berapa dia akan dapat satu kilo. Hmm. So benda tu fail. So sampai hari ni what is to replace tobacco? Yeah. <coughs> so, I think it's the government. Yeah. Tak ada pelajaran. Ya betul betul. Eh, tentang kenaf tu, kenaf memang ada industrial use hmm. tapi it must be in volume. Yes. Ya dan dia ditanam di <coughs> tanah-tanah yang terbiar yang apa-apa. They don't compete with good agricultural land. Di negara-negara lain kenaf tu ditanam di tanah-tanah apa uh, berair apa-apa macam-macam. Ya yeah, but today. Ya jadi kalau volume tak ada apa pun tak akan jadi. Ya. Yeah. Ya, nak tanam kenaf, tanam biar ada volume. Biar ada volume. Ha. Okay. Dan tu bakau dulu pun di Kelantan ada penipuan. Macam <laughs> mana tu? Dia pakai baja getah. Daun hijau bagus apa apa. Oh. Tapi awak boleh dikeringkan. Semua gugur jadi abu. <laughs> Tinggal skeleton saja. Oh. Well, oh, I didn't know that. <laughs> dan ditanam tempat-tempat yang tidak dia show ditanam di longkang di mana di mana apabila datang banjir ha? Hmm. habis so, abuse lah abuse okay. so balik kepada usaha kita nak berfokus memberi fokus kepada ekonomi ini hmm. uh, selain daripada tunjuk azar hmm. dan vision daripada orang politik dan kita memperbaiki kualiti pegawai kerajaan bolehkah kita buat semua boleh. Boleh. Ya. Tapi jadi saya bagi tahu. Kadang-kadang orang Melayu rasa dengki lah. Dengki Kena ada orang kaya di kalangan kita. Ha? Nada-nada yang begitu kita dengar. Tapi, Datuk, selain daripada Cina yang diperkayakan oleh British dulu Orang Melayu lah yang memperkayakan Cina setelah merdeka Ya, yeah, ya yeah. Orang-orang politik, menteri besar, ahli Alesko dan ketua-ketua orang-orang besar Melayu, feudal-feudal itu hmm. mempengaruhi kerajaan supaya sokong dia sokong permohonan Cina. Entah. Jadi Cina dapat tanah balak, Cina dapat tanah apa tu DJ tanah uh, biji, apa lah uh, tanah untuk perumahan, perumahan tanah untuk pertanian macam-macam pasir pun dapat jual jadi kita jangan marahkan orang yang diperkayakan oleh orang Melayu ya. yang ada pada kita sekarang inilah warisan Melayu itu ada lagi ada lagi Hah? masih lagi kerja dia broker ya, lah ya <laughs> Benda, warisan Melayu tanah-tanah eh -tanah, uh, Hasil galian, sumber galian apa Semua ada lagi hmm. Kenapa tidak disusun Supaya kali ini Melayu yang hmm. Dapat faedah Tapi jangan bagi seka dua kali itu Jangan Mesti, jangan. Mesti ada <coughs> Perancangan hmm. Ya hmm. Siapa nak rancang tu. Perkhidmatan awam lah hmm. Ya Baik dalam negeri Kerana benda-benda itu -benda ada dalam negeri yeah. Ya Ya uh, unit perancang ekonomi negeri patut berjiwa besar. Berjiwa besar. Ya. Menyediakan perancangan. Menjadi perancangan untuk negeri ini. Untuk negeri ini uh, sangat besar. Cara, ya? Jangan kecil-kecil. Yeah. Pemberian kecil-kecil ini tak akan meneguhkan, mengukuhkan kedudukan ekonomi Melayu. Yeah. Ya. Yeah kontrak sana sikit kontrak sini sikit lesen sana sikit <laughs> you know, lesen. tak boleh dia kena ada jadi macam mana kita nak gunakan warisan Melayu hmm. Hmm. Datuk warisan Melayu yang ada di negeri-negeri itu -negeri yeah. ha? dia orang tak boleh <coughs> dengkikan kita yeah. ha? kan komisional yang kaya raya dibuat oleh kerajaan kaya tu jangan pula nak marah ini Giliran kita lah Ya so, Is it fair? Yes I think so Tapi kena rancang Jangan hmm. bagi uh, ha? Dua tiga ekar sana Dua tiga ni Sama rata sama rasa Oh no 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 way Itulah Kadang-kadang tanah yang dibagi tu tak, tak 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 Tak, de, tak cukup Apa utility Ya yeah, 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 yeah. Ha. Jadi kena Kena Buat feasibility Beri tanah yang cukup Biar ada orang yang Memegang Yang berlabuh Tapi Dan, tapi, Raim, Pegawai-pegawai kerajaan ni Dia di negeri-negeri ni Dia takut kat Sultan Kat istana Bagus lagi Biar istana yang arahkan ah, dia. <laughs> ah, Kalau istana Tapi kalau istana arah Betul-betul lah Kalau istana tak arah macam mana Ya tapi Kita Kita masalah kita Yang begitu Di setengah-setengah negeri Saya rasa semua negeri lah The civil service tu Bukan federal sangat State Ha, jadi pengaruh terhadap civil service ni kita ini berperingkat lah. Ada federal, ada state dan federal pula. Kalau lah kita dapat perkukuhkan civil servant kita, memang lah. Saya harap kalau esko-esko tu dengar apa yang kita cakap hari ni. <laughs> eh, mereka yang meneguhkan kedudukan hmm. untuk menggunakan Ni, warisan Melayu hmm. yang telah membekayakan kaum Melayu itu hmm. dia atur disusun. ESKO yang yes. berani. ESKO Tapi boleh pun, buat. Kalau ESKO senyap habis. Yes. Ya? Okay, so like apa itulah permulaan perbualan kita, Ryan mengenai isu ekonomi. Yeah. Mungkin lepas ni kita cari topik fokus. Bagi ya. kita cakap pasal Kelantan ke. Ya. <laughs> Tapi saya kalau Datuk nak tutup apa ni nak tamatkan ha. saya nak Silakan. perhatian kepada mereka yang mengurus kerajaan negeri. Ya. Nilai, tengok warisan Melayu yang ada. Hmm. Tanah, galian, hutan, Air, sungai dan sebagainya. Hmm. Fikir bagaimana sumber-sumber ini dapat dibandelkan yes. secara, besar secara besar untuk pengusaha besar. Yes. Ha? Kenal pasti hmm. orang yang layak. Saya rasa dengan cara itu industri itu akan menjana pekerjaan hmm. ha? yes. banyak banyak lagi peluang. Hmm. Tapi jangan beri sikit-sikit. Dan jika kita perlu membuat perubahan perundangan, ke, kita uh, buatlah. Yeah. Kita kena berani. Uh. Kita tak boleh hidup seperti yang katalah kalau undang-undang ini digubah oleh British tahun uh. <laughs> uh, 1930. Hmm. Kita nak pakai undang-undang itu lagi sekarang hmm. untuk memperkayakan ekonomi Melayu tak boleh. Tak lah. boleh. Ha. So kita kena ubah lah, berani ubah. Ya. Itu sebab tu kita nak orang yang mentadbir ni cerdik. Hmm. Ya. Berani. Supaya seperti you katalah warisan Melayu tu kekal boleh lagi kita not too late lah kata ya. orang. Melayu. orang putih kata not too late. Dan ya. kita punya benarkan scale production. Skill, ya. Supaya dapat di tubuh industri-industri hiliran. Hmm. Ya. Ya Macam sekarang secontohnya Ada syarikat Melayu Badan Melayu yang banyak keluar uh, Minyak kelapa sawit hmm. Tapi dia ekspor Sedangkan Industri hiliran tu ada, -ada juga 456 hmm. Menambah nilai Tapi kita tak buat Kenapa tak buat Setang duit atas Ha? Senang buat duit lah kita jual. Jual saja. Sedangkan <laughs> saya tengok banyak produk daripada kelapa sawit yang bernilai tinggi setelah diproses. Contoh sajalah. Begitu juga dengan getah. Hmm? Itulah saya kata peluang tu ada. Tapi mereka yang mengurus mentadbir ya, mesti rancang Okay, rain. Right. Thank you. Itulah Thank you very much. Sebanyak. Terima kasih banyak-banyak. Ah, itulah sedikit sebanyak permulaan perbualan kita. Insya-Allah kalau kita ada ruang dan masa kita cari topik baru supaya kita dapat sikit sebanyak berkongsi. Berkongsi. Ya, saya berkongsi. Ya. Saya tahu saya bagi diri saya banyak orang buat banyak saya tak, tak saya tak bangkang. Hmm. Kerana kita nak Hmm. Apa ni? banyak baik tak baik itu lain cerita ya lah. kita nak satu-satu kegiatan, kegiatan kegiatan yang, yang boleh ha. memperbaiki keadaan ekonomi ya, ya, ya. orang Melayu lah ya. ha. so thank you Ram thank you thank you very much ya. terima kasih banyak banyak ya.